Pakcik bagi tahu aku korang ni, tengok item-item pakcik ni. Jangan asyik main membabi buta tu tak? Menghinzir buta. Masuk pula ni, bulu hinzir dekat mula aku ni. Aduh, weh. Tanah-tanah apa? Alah, tengok belajar. Top Global D-Rock lah, apalah. Pakcik Tanjung tahu, jual kejayaan jual. Tak baik mencarut, membabi buta mencarut ke? Tak baik mencarut pakcik. Amboi, yelah-yelah menghinzir buta. Memanglah penuh. Sebab semua bocil. Bocil-bocil main pun mentah apa-apa macam tarik main. Pakcik now skin. Sembang bukan main lagi pro player lah, apalah ni lah ni lah. Tapi coklat. Pakcik saya nak skin boleh wajah tersenyum. Tak payah nak minta-minta skin ya. Main dulu dengan pakcik ni. Aduh, tapi dah muah-muah sikit. Aduh, tengok pakcik main Melda ni. Yang diketakuti ni, Top Global Malaysia tau. Tengok ada nama tu. Nombor satu Malaysia tau pakcik. Aduh. Korang cuba tengok sikit pakcik punya ranking dekat dunia. Ya?